I call on corporate Malaysia to look to the shared prosperity vision 2030 from 2021 to 2030 as an ideal to be upheld in all aspects. This is not mere rhetoric or hollow promises, as it reflects the government's commitment to ensure that all Malaysians are provided with opportunities to prosper. Jelas Dr. Mahathir, sektor korporat yang dinamik akan mengukuhkan peranan sektor swasta dalam ekonomi. Manakala syarikat berkaitan kerajaan dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan perlu seiring dalam hal ini untuk meningkatkan kadar pertumbuhan ekonomi negara. Beliau berkata demikian dalam ucapannya sempena merasmikan PNB Corporate Summit 2019 PCS 2019 di Ibu Negara hari ini. Dalam ucapannya, Dr. Mahathir turut menekankan kepentingan menjadi fleksibel dalam bidang perniagaan berikutan landscape globalisasi serta kemajuan teknologi yang semakin pesat ditambah dengan peralihan ke arah revolusi industri 4.0. In this new world order, given the rapid pace of technological advancement and increasing globalization, if we remain stagnant, we will not be able to compete in the global economy. This is especially true with the growing emphasis on Industry 4.0 and digitalization. Sementara itu, dari segi sektor awam pula, beliau memberi jaminan bahawa kerajaan sedang berusaha sebaik mungkin dengan melaksanakan pelbagai pembaharuan bagi meningkatkan kestabilan, pengukuhan pengurusan fiskal serta tadbir urus korporat, dan kerajaan juga melihat negara kini berada di landasan yang terbaik bagi proses pemulihan selepas mengambil tampuk pemerintahan pada Mei 2018. Terdahulu, persidangan yang dianjurkan oleh PNB Research Institute Sdn Bhd PNBRI ini bertujuan untuk mempelopori usaha transformasi bagi sektor korporat Malaysia dengan mengumpulkan perspektif pakar tempatan, serantau dan antarabangsa. From colonials to citizens, corporations